谢谢妈妈的早餐，妈妈的早餐最棒。这里的食物怎么样？很好吃哦。好吃，真的好吃吗？家里的味道。家里的味道。那像椰肉吗？Ya, makanan yang disediakan di sini sangat sedap. Ya, harga yang affordable untuk student dan memang sepan paling sedap lah di sini. Terima kasih kepada Mama Chan sebab memberikan kami makanan yang murah, yang sedap dan berkualiti. Saya sangat berterima kasih sebab mereka sangat rendah hati untuk memberi kami makanan yang sedap. Ya, terima kasih. Ini makanan hari-hari dia different, dia sedap. Lepas itu perut sentiasa kenyang. Ini adalah makanan yang sangat besar. Jadi, setiap hari kita akan makan. Seperti yang dikatakan, setiap hari kita akan makan. Wah. 好吃，嗯，分量很多，对对。然后，你们觉得这里的环境怎么样？那个他们阿哥中跟那个安迪好吗？那食物够吃吗？可以加汤，可以不用汤。爸爸妈妈们，你们的付出我们都记在心里。谢谢妈妈餐每天准备的食物，妈妈餐最棒。好吃，好吃，很好吃。谢谢。